so let me feed your addiction. Feed your addiction. Assalamualaikum guys, dan selamat pagi kepada mak motor dan bukan mak motor dan YouTubers di luar sana. So hari ni aku nak repaint body Honda Bulat. So hari ni aku baru nak cutting Simen. Body Honda dah buat cat sebenarnya, dia dah Simen tapi tak cantik. Aku Simen balik dan nak cutting Simen. So jom tengok body. Okay, sebelum tu jangan lupa subscribe channel aku dan tekan loceng. So jom tengok body. So ni body. Ni Simen, ni aku Simen semalam. Ni nak cutting. Yang kasar-kasar ni aku cutting dengan canai dulu, dengan grinder, dengan mata kertas pasir. Tempat yang kasar-kasar ni. Lepas tu baru guna kertas pasir, guna tangan. Aku tak pandai Simen sebab itulah tak cantik. Simen ni kalau korang pandai apply dekat body, dia lebih mudah untuk cutting dan lebih mudah untuk samakan dan nampak lebih cantik. So jom cutting. So yang kasar-kasar ni aku guna mata ni, mata kertas pasir. So jom. Dan sini dah siap. So aku stop kejap sebab orang azan. Rumah aku kat tepi masjid je. So stay tune. So aku dah buang yang kasar-kasar Simen. Lepas ni nak gosok dengan kertas pasir. Lepas tu masuk primer. So jom.